Ini senang soalnya apa sih? Ayo bantu sampai mulai. Ayo bantu sampai. Ah, ayo bantu sampai sama dia. Eh, sini ayo berdiri yang itu. Eh, ini. Mulai. Mulai nembari ya tu sini. Ih. Ah, ibu rumah mana fon nak kena ulu. Ah. Eh, ibu yang kau kuma laka, yang kau kula laka. Ih. Nak kena ni ke? Abi aku kira ni mah. Tetapi ni farasi. Kau ya fara. Ih, apa? Sini ayo fara kutu ni. Kami wana soalnya ini ada mah, pasti kau mana ni kena mah. Ni dia berak song suruh kena. Nono baru mangkakan kuali lesuran. Eh, kau mah kuali lesuran. Tanya fali. Ibu, ibu. Alef nama kita apa dia ni kuadi? Sina. Iafa. Wobani mende. Uno naruara le kona kelasi. Alu, ada ikhmat apa lama ini? Aik kaje rakile kusade. Ata ni kiamat. Iafa. Ibu sina. Iafa ha. Amra. Anjanta seroko. Awo. Ika mela kawolo. Ha, ibu aku masih fanya nako. Ada tinya fasi. Nekai ni kaya dia kalabante. Kote jumani ibi. Apa nak kira-kira kami? Awo. Awo. Enak ya foy. He, abra tu nulu malam hari ni. Serifu benda, ikan makoni mambo memate kamine kuna yang kabo meke kuni mamate, kunta doni la kamine kuna. Mamba wawa. Moto na kese serifu benda. Wawa doni. Ikena wase serifu benda. Nyabe. Wawa doni. Ikena wase serifu benda. Eh, mbor kumak benda lidara doni. Moto. Ngira wawa doni. Nde wada moto. Ngira wawa doni. Mera fina. Ngira wai. I boy benda hina. Nima nungu. Nyalo. Inyan ikan mina tabun. Nungu woto nyalo mani. Nyate mani nyai. Embure yangu kumala. Iku rumusoke. Kwa uto kabina la kufu serufu bara. Fuso kuna wali mo. Embure la nta kuna chentolo mangana. Ali musone juu me afele ni ka mfenge. Embure. Ana agota la kabina kwa nuko kufa wa bo mate. Ah nero la la bo do tu senatela. Dia biara wa fambre fere. Apa yang kau dia? Dia merabu kesan. Ini kuli masam kui wa mati. Itu nama mati. Eh, merabu ni tuan tak keli ni de. Iya lah. Ayah bela le merabu ni. Kamu mana? Kamu mana? Macam orang yang tanya ni, yang tak ini jual nama. Ba, ayah bela ni ni benar. Kau keli. Kau yang berdua. Apa ni tak ke? Oh, ni mulus ni abaga le komen. Afe kang kau boleh tina. Untuk malafe. Thank you, Indiana.
ani sini abi be yana maraya ni yana la kamle la ya muka abana ani sini yana la kamle ora foi tola foi tola eh ba duke ya le kodi afande na mo ke kodi e e Ade kudi si la sen. Ede afi kwa lutu. Ee piu kani. Sini wana sini kene babo kolo yu lang kare. Tawo. Mrami. Hei. Magenda la fana kumu. Mata kam nela. Asela. Ansi. Inti lenta. Ee. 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 Ata yu la sela. Ai. Gaya nike. Gaya. Ee. Yung kuna bo. Ambe ha. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it.